Tetak Rompak yang dioriginalkan oleh KPDN. What's up guys, welcome to my video. Baru-baru ni kalau korang ada follow ML Studio, ML Studio ada keluarkan satu video tentang VCD ke DVD aku tak tahu, tapi dia tentang satu movie yang bertajuk Kamen Rider Kuga. Dan apa masalahnya dengan movie ni, CD ni? Untuk logo cover CD tu, Kamen Rider Kuga ni, sepatutnya dia gambar dia seorang tau, tapi dia dua orang. Kalau korang boleh tengok ni, diorang cakap dua ni merupakan Kamen Rider yang berbeza pada zaman dia. Tu kita ada secondary rider di belakang Kuga, iaitu Kamen Rider Zero One. Dia kan macam season baru kan, korang tahulah kan macam mana kan. Macam Ultraman kan, ada banyak jenis Ultraman Taro lah apa ni semua kan. Tapi Ultraman yang tak ada kena mengena dengan CD tu, dia bawa masuk ke dalam cover CD tu. Kamen Rider Zero One pula merupakan Kamen Rider pertama bagi era Reiwa. Jadi macam mana Kamen Rider Zero One boleh diletakkan sekali pada cover Kamen Rider Kuga? So secara logiknya, CD ni datang daripada Jepun. Takkanlah company yang keluarkan CD tu, yang keluarkan movie tu, bangang sangat nak keluarkan benda yang salah. Benda ni tak boleh terima tau. Kalau nak diikutkan, kalau Kamen Rider first edition, first edition, kalau yang second edition, dia tak boleh campur gambarnya. Benda ni menjadi satu tanya-tanya, kenapa Jepun boleh keluarkan macam tu? Jadi dalam video tu dia bagi tahu, rupa-rupanya CD yang datang daripada Malaysia ni, Kamen Rider Kuga, yang kalau korang tengok tu ada dua orang Kamen Rider, dua jenis Kamen Rider, dua zaman berbeza. Diorang bagi tahu yang CD tu cetak rompak. Mungkin DVD yang dijual tu adalah DVD cetak rompak. Ah, ciplak. Tetapi apa yang menariknya tentang cetak rompak ni, korang boleh tengok betul-betul, korang tengok jelas-jelas itu stiker apa tu bro. Stiker KPDN harga RM49, siap ada chop, ada apa, barcode apa. Kita ada stiker KPDN KK. Ha, siap tulis ori lagi. Jadi DVD yang dijual di kedai buku popular itu dikatakan DVD original. Siap ada QR code lagi, ada logo Malaysia lagi. Macam mana guys boleh jadi macam ni? Kemudian dia ceritakan tentang macam mana Jepun boleh tunjukkan, boleh pamerkan produk cetak rompak ni sebagai sampel lah. Dia macam berkempen lah, contoh-contoh produk cetak rompak. Jadi dia nak galakkan rakyat dia untuk tidak beli barangan cetak rompak. Sampel yang ditunjukkan dekat situ adalah sampel CD yang datang dari Malaysia yang ada logo KPDN. DVD tu terus dipamerkan di lapangan terbang Jepun. Ini adalah contoh-contoh barang cetak rompak yang tidak dibenarkan dijual di negara Jepun. So KPDN boleh jawab macam mana? Apa penjelasan kau KPDN? Adakah penjelasan kau menyatakan tentang logo KPDN ni, chop dia, QR code dia ni, semua cetak rompak ni dia orang pandai-pandai buat? Takkan sampai macam tu sekali. Bila video tu tunjuk tentang di negara Jepun, di airport dia orang kan, dia letak satu sampel CD cetak rompak yang datangnya daripada Malaysia, nak cakap macam mana lagi? Macam mana produk cetak rompak boleh dapat chop, boleh dapat stiker KPDN, boleh dapat QR code apa semua tu kan? Nampak betul-betul totally original dengan harga sampai RM49 cetak rompak datang daripada KPDN. Aku tak tahu nak cakap macam mana. Macam mana bro? KPDN macam mana? Kau ada jawapan tak? Tapi dalam tajuk video ML Studio ni, dia cover line betul lah. Dia memang dia jaga hati orang. Tapi dalam ni aku nak bagi tahu korang, aku nak kongsikan dengan korang, patut tak CD cetak rompak dapat chop daripada KPDN, dapat pengesahan yang menyatakan benda tu original? Dan macam mana pula kalau diorang bagi alasan ada kesilapan teknikal, kesilapan waktu barang tu sampai ke? Boleh terima tak? Sedangkan CD original Kamen Rider Kuga original, dia ada gambar satu Kamen Rider saja yang sepatutnya pada musim dia tu, bukan Kamen Rider generation lain yang patut ada dalam gambar tu. Jadi benda ni sangat sangat memalukan. Memang betul memalukan. Kau bayangkan benda cetak rompak yang ada pengesahan daripada KPDN KK sekarang jadi satu sampel, jadi satu pameran dekat airport di Jepun. So siapa yang salah ni? So guys, apa pendapat korang dengan isu cetak rompak yang dioriginalkan oleh KPDN? Siapa yang salah dalam hal ni? Adakah orang Jepun? Adakah orang Malaysia? Consider to subscribe, like kalau suka, share kalau berguna. See you guys on my next video. Bye.